Halo Malaysia, selamat pagi, salam sejahtera Malaysia. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Sebelum kita mulakan berita hangat pada hari ini, untuk anda yang baru pertama kali, silalah untuk sudi tekan butang subscribe, like dan share. Sila juga tinggalkan komen anda kerana setiap komen anda amatlah dihargai. Berita hangat hari ini daripada channel ini, Denyut Nadi Suara Rakyat bergema terus menerus di dalam channel ini. Setiap hari kita membawakan berita-berita terbaru yang pastinya dinantikan oleh seluruh rakyat Malaysia. Kita akan mulakan berita kita. Satu, dua, tiga. Berita mula sekarang. Salam sejahtera Malaysia. Selamat pagi tuan-tuan yang dihormati sekalian perkembangan terkini politik negara Malaysia. Berita yang pasti akan menggemparkan, mengejutkan dan tidak disangka-sangka oleh Ismail Sabri Hakob berlaku satu demi satu setiap hari. Kali ini, berita ini dipetik daripada malaysia Bertarik bertarikh 15 Oktober 2022. Tajuk berita Usul Sokong Ismail Sabri calon Perdana Menteri mendominasi mesyuarat UMNO bahagian. Berita penuh. Usul menyokong keputusan Majlis Tertinggi MT UMNO yang menamakan naib Presiden UMNO, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob sebagai calon Perdana Menteri ke-10 dalam menghadapi pilihan daya umum PRU ke-15 telah mendominasi sebahagian besar mesyuarat amnu bahagian pada hari ini. Bahagian yang bersidang pada hari ini, semuanya telah bersetuju sebulat suara terhadap usul berkenaan. Di Kelantan, Ketua UMNO Bahagian Macang, Datuk Ahmad Jazlan Yaakob berkata, ia adalah antara enam usul yang telah dipersetujui dengan sebulat suara UMNO Bahagian Berkenaan. Selain itu, usul lain adalah bagi menyokong usaha mewujudkan keharmonian hubungan, solidariti serta kesatuan idea perjuangan di antara Presiden AMNO, Datuk Seri Dr Ismail, maafkan saya, Datuk Seri Dr Ahmad Zahid Hamidi dan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob bagi PRU 15. Katanya ketika ditemui media selepas merasmikan mesyuarat berkenaan yang dihadiri kira-kira 300 orang perwakilan pada hari ini. Beliau berkata antara usul lain yang turut dipersetujui adalah untuk mempercepatkan penubuhan Suruhanjaya Siasatan Diraja RCI ke atas dakwaan dan salah laku bekas peguam negara Tan Sri Tommy Thomas berdasarkan isi kandungan buku tulisannya iaitu justice in the wilderness dan menilai semula kaedah pelantikan hakim yang tidak mengikut lundas undang-undang. Di Johor, ketetapan yang sama terus diambil oleh empat UMNO bahagian merangkumi Tenggara, Pontian, Parit Sulong, Tebrau pada persidangan bahagian masing-masing. Ketua UMNO bahagian Tenggara yang juga adalah Menteri Sains Teknologi dan Inovasi iaitu Datuk Sri Dr. Adam Baba menerusi catatan di Facebook berkata selain usul berkenaan bahagian itu juga mahu kepimpinan pentadbiran negara yang diterajui oleh UMNO menambah baik rantaian sosioekonomi dengan lebih rancak dan seimbang serta menjuarai keperluan rakyat Ketua AMNO bahagian Pontian Datuk Hasni Muhammad pula berkata usul lain yang dipersetujui ialah pemilihan calon untuk PRU15 yang perlu mengambil kira calon daripada parlimen yang sama. Selain mengusulkan supaya solidariti parti diperkukuhkan sebagai satu pasukan. Ketua AMNO bahagian Parit Sulung pula Datuk Zul Karnain Kamisan pula berkata, bahagian berkenaan menyokong segala usaha untuk menyatukan kepimpinan AMNO demi kelangsungan dan kemenangan BN pada PRU15. Selain itu, mereka turut menyokong saranan agar tema utama manifesto PRU15 iaitu kestabilan dan kemakmuran seperti mana yang pernah digunakan ketika pilihan raya negeri PRN Johor dan Melaka diteruskan. Sementara itu, Ketua Pemuda AMNO Johor, Muhammad Hairi Matsha pula berkata sayap itu akan memperhebatkan penggunaan platform media sosial pada PRU15 dalam usaha mendekati pemuda khususnya, eh, maafkan saya mendekati pengundi khususnya golongan muda. Ahli Dewan undangan negeri Lakin itu berkata Platform itu akan digunakan bagi menangkis segala fitnah dan tumahan terhadap AMNO dan Barisan Nasional. Persidangan bahagian AMNO bermula semalam hingga esok melibatkan 191 bahagian. Sekian berita, selamat pagi Malaysia. Bye bye. Dengan itu tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Apakah yang bakal terjadi kepada nasib Zahid Hamidi, Presiden AMNO sekarang? sekiranya Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob menjadi Perdana Menteri yang pastinya Zahid Hamidi hampir pasti tidak dapat mengekalkan lagi kuasanya di Parti AMNO dan juga gabungan Barisan Nasional apabila Perdana Menteri menjadi Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob. pastinya menjadi cabaran yang amat gentir, amat besar dan tidak dapat dielakkan lagi apabila AMNO membuat pemilihan nanti. Mahu tidak mahu, besar kemungkinan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob Perdana Menteri sementara untuk negara Malaysia pada ketika ini pastinya akan dipilih sebagai presiden dan juga pengerusi Barisan Nasional yang akan datang ketika pemilihan AMNO nanti. Ini akan menyebabkan Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi akan kehilangan kuasa dan seterusnya tidak lagi dapat memberikan apa-apa arahan seterusnya di dalam AMNO. Kita nantikan bersama-sama risiko-risiko yang bakal ditanggung dan menanti Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Adakah beliau juga akan menyertai Datuk Seri Najib Tun Razak di dalam penjara apabila keputusan mahkamah diumumkan berkenaan dengan kes mahkamah beliau berkaitan dengan Yayasan Akal Budi. Bagaimana pula nasib dengan Tok Matasan? Apakah beliau juga akan mengalami nasib yang sama? Seperti yang dikatakan oleh Ahmad Zaid Amidi ketika ucapannya Iaitu beliau juga boleh dikenakan dakwaan Kita nantikan bersama Denyut Nadi Suara Rakyat Bergema di channel ini Bye bye Selamat pagi